Boleh tukar warna juga. Belakang pun ada ambient light. Sini boleh letak cermin mata. Belakang sini pun ada USB. USB pop wireless charge. Ni president switch, boleh off. Belakang 15.6 inci Android. Depan 12.3 LEXUS LM player. Digital meter. Okey, kami duduk depan. Sini boleh tutup lagi. Depan seat boleh santar. Depan seat duduk kita boleh santar lagi. Boleh turun sendiri turun. Boleh adjust lagi, santar, naik. Sebab dia 7 seat, kita boleh naik turun lagi ini seat. Digital meter. Tilter up and down. Sudah off engine. Lagi Brembo disc. Brembo disc. Lexus rim. Brembo disc. Boleh masuk Belakang 2. Belakang 2 digital electric handbrake. Sekarang Lexus Recon belum ada lagi Belum ada orang jual lagi Recon. Tapi bos kalau ada Vellfire Alphard nak convert macam ni, boleh datang, boleh buat. Belakang pun ada tulis Lexus juga. Belakangnya lampu ada tulis Lexus juga. Thank you.